Hai semua, saya Jantung. Fungsi saya adalah untuk mengepam darah. Ha, hari ini guys, saya nak kenalkan squat darah yang saya pam. Hai, saya Sedar Mira. Bentuk saya adalah cakera dwijekung untuk menambahkan jumlah luas permukaan. Jadi, pertukaran gas boleh berlaku dengan mudah. Saya juga tidak mempunyai nukleus. Jadi, saya dapat menempatkan banyak hemoglobin supaya lebih banyak oksigen yang dapat saya angkut. Hai semua, saya neutrofil. Saya adalah sel darah putih. Saya mempunyai nukleus yang bercuping, 2 hingga 5 cuping. Saya suka menelan sel-sel bakteria, tisu yang rosak ataupun mati secara fagositosis. Ha, saya pun sel darah putih. Saya eosinofil. Saya mempunyai nukleus yang terdiri daripada 2 cuping. Saya akan membebaskan enzim untuk melawan keradangan dan juga tindak balas alerjik. Plasma kita mempunyai granul, tapi bilangan saya lah yang paling sedikit dalam darah. Saya mengandungi heparin yang akan mencegah pembekuan darah selagi darah dalam saluran darah. Saya adalah limfosit, sel darah putih juga, tapi saya adalah dalam kumpulan agranulosit. Satu plasma saya tidak mempunyai granul. Saya mempunyai nukleus yang sangat besar dan satu plasma saya sedikit. Saya masih antibodi untuk memusnahkan bakteria dan virus yang memasuki badan. Saya juga menghasilkan antitoksin pada toksin yang dihasilkan oleh bakteria dan virus. Selamat berkenalan semua. Saya lah leukosit yang paling besar. Saya pun tidak mempunyai granul pada sitoplasma. Nukleus saya berbentuk bujur. Saya boleh menelan bakteria dan juga sel serta tisu yang mati secara fagositosis. Kita sama-sama menjalankan proses yang sama kan, neutrofil? Lupa pula nak beritahu. Nama saya monosain. Selamat berkenalan semua. Semua dah kenal kan? Itulah squat darah yang saya pump ke seluruh badan. Darah ni merupakan tisu penghubung yang terdiri daripada plasma, sel darah dan juga platelet. Darah membantu saya untuk bertindak sebagai medium pengangkutan dalam sistem peredaran darah manusia. Okey, sampai jumpa lagi. Bye-bye semua.